Dia adalah Megas Alexandros, komander paling berjaya dalam sejarah dunia. Beliau menakluk hampir seluruh dunia yang dikenali oleh masyarakat Yunani pada masa itu. Dia adalah Alexander the Great, pemikir yang telah merealisasikan teori penggabungan antara tentera, pakar perang yang telah membina empire melebar dari Yunani ke India jauh. Dia adalah Iskandar Zulkarnain, tokoh yang bersatu dalam kepercayaan Melayu, terus hidup dalam budaya dan terus kekal dalam hati budi masyarakat Timur. Adakah Alexander the Great itu Zulkarnain? Adakah dia lelaki yang telah menakluk barat dan timur dengan penuh rasa kemanusiaan? Adakah dia lelaki yang menghulur hormat kepada rakan dan memberi keampunan kepada musuh? Adakah dia lelaki misteri dari surah Al-Kahfi? Alexander the Great dikategorikan sebagai panglima perang dan sekaligus pemimpin kerajaan yang tergulung hebat sepanjang sejarah peradaban dunia. Dalam usianya yang sangat muda, beliau berjaya menjadi seorang jenderal perang yang cukup disegani. Το σημαντικότερο είναι αυτό το οποίο είπε που έγραψε ο Αρεανός. Ο Αρεανός είναι ο σημαντικότερος ιστοριογράφος του Αλεξάνδρου. Ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν ο σημαντικότερος Έλληνας όλων των εποχών. Pada zaman kanak-kanaknya, bapanya Philip sudah melihat bahwa Alexander akan muncul sebagai penakluk yang hebat. Bapanya pernah berkata, "Anakku, carilah kerajaan takluk lain. Nampaknya Macedonia terlalu kecil untukmu." Alexander mendapat pendidikan awal dari tokoh falsafah terkemuka iaitu Aristotle. Pendidikan paling penting yang diajari oleh Aristotle ialah tentang kepercayaan diri. Seperti mana pesan Aristotle, Alexander, kenali dirimu. Aristotle juga menghadiahkan sebilah pisau kepada Alexander yang kemudiannya menjadi kebiasaannya untuk meletakkan pisau di bawah alas tempat tidurnya. Ο Αλέξανδρος από μικρός έδειξε τις ικανότητες του. Με το βουκεφάλα. Ο βουκεφάλας ήταν ένα άλογο το οποίο εδόθηκε από τους Θεσσαλούς στον Φίλιππο. Και κανένας δεν μπορούσε να το πλησιάσει. Ο Αλέξανδρος παρατήρησε ότι ο Βουκεφάλας φοβόταν την σκιά του και ζήτησε από τον πατέρα του, τον Φίλιππο, να δοκιμάσει αυτό. Στην αρχή αρνήθηκε ο Φίλιππος, έπειτα τον επέτρεψε. Karya besar Iliad and Odyssey pula dijadikan buku yang banyak menghantar mesej menguasai dunia kepada Alexander. Sepanjang kembaranya menguasai dunia, Alexander menggunakan buku itu untuk mendapat ilham dan semangat. Aristotle juga mengirim anak saudaranya, Callisthenes, sebagai pencatat sejarah kembara Alexander ke timur.
Di usia 20 tahun, beliau telah memangku jawatan sebagai pemegang tahta Kerajaan Macedonia setelah ayahnya, Raja Philip II, mati terbunuh oleh lawan politiknya. Selang 2 tahun selepas memimpin kerajaannya, Alexander merangka satu usaha yang dianggap mustahil pada masa itu. Usaha untuk menguasai dunia. Menguasai dunia yang tidak diketahui di mana hujungnya. Pada umur 33 tahun, beliau telah mencatat nama sebagai manusia yang telah menguasai 3 benua dan telah membuktikan bahawa tidak ada yang mampu menghalang selagi semangat dan keinginannya terus membara. Ο Αλέξανδρος σημαίνει τον μέγιστο των εκπολιτιστών. Έφερε τον πολιτισμό στα πέρατα της Ανατολής, ένωσε τους λαούς, τους σεβάστηκε, τους ετοίμησε και γι' αυτό ακόμα επί 2.500 χρόνια οι λαοί αυτοί, όπως και η Μαλαισία όπου δεν έφτασε, τον τιμούν, τον αγαπούν και τον θεωρούν ισόθεο. Persoalan yang paling penting merujuk Alexander the Great adalah adakah lelaki ini merujuk kepada Zulkarnain, lelaki yang disebut dalam surah Al-Kahfi. Jika dirujuk kepada usaha penaklukannya dari barat ke timur, ia sama seperti yang terakam di dalam surah Al-Kahfi bermula dari ayat 83 hingga ayat 98. Hujah paling utama merujuk kepada kepercayaan Alexander the Great adalah Zulkarnain. Ialah merujuk kepada kawasan jajahan beliau. Ayat 84 surah Al-Kahfi menyebut, sesungguhnya kami telah memberikan kepadanya kekuasaan memerintah di bumi, dan kami beri kepadanya jalan bagi menjayakan tiap-tiap sesuatu yang diperlukannya. إذن أعطاه الله سبحانه وتعالى من كل شيء سببا بحيث أنه استخدم الأسباب التي مكنه الله إياها في أن ينتصر على جميع الممالك على وجه الأرض حتى أنه صار ملكا للكرة الأرضية بكاملها. Jika dirujuk kepada Alexander yang dianggap raja di timur dan di barat serta mempunyai empayar meluas dari Parsi, Asia Barat, Mesir, Asia Tengah hingga ke sempadan India, membuktikan bahawa Alexander seakan diberi kekuatan yang melampau untuk menguasai negara-negara ini. حيث كانت الإمبراطورية التي يرغب الإسكندر الأكبر في تكوينها تتكون من بلاد اليونان القديمة ثم بلاد سوريا القديمة ثم بلاد مصر بعد دخولها ثم العراق القديمة ثم إيران القديمة ثم الهند ولكنه توفى في بابل قبل أن يستكمل رحلته إلى الهند. Lebih-lebih lagi beliau masih terlalu muda untuk memimpin angkatan tentera bersekutu. Perlu kita ketahui bahawa Alexander tidak mempunyai pengalaman untuk mentadbir negara kerana sejurus kematian bapanya, serangan dari negara-negara takluk sangat kuat dan beliau lebih banyak menghabiskan masa untuk membenteras serangan pemberontakan.
Selesai dengan pemberontakan itu, beliau tergesa-gesa menyusun tentera untuk menguasai dunia, walaupun pada masa itu Empire Macedonia masih belum stabil. Alexander berjaya merealisasikan mimpi. Δουλεύουν ελληνικούς μύθους με ινδικό μοτίβο. Alexander bagaikan diberi anugerah istimewa kerana dalam tempoh yang sangat singkat, beliau berjaya menguasai dunia walaupun ia adalah tindakan yang paling mustahil pada masa itu. Ο Δουλκαρνέιν, όπως τον λέμε εμείς οι Έλληνες, μπήκε μέσα στο Κοράνι από την παράσταση του Μεγάλου Αλεξάνδρου πάνω στα νομίσματά του με τα δύο κέρατα του Άμμονος. Από εκεί το Κοράνι τον έγραψε ως δικέρατο, τον άνθρωπο με τα δύο κέρατα, και με μεγάλο, φυσικά, με μεγάλη εκτίμηση τον αναφέρει μέσα. Hujah ini dipegang terus bagi memutlakkan Alexander the Great adalah Zulkarnain. Namun sejarah hidupnya yang dicatat dengan rapi mungkin boleh membuktikan sesuatu. Teori utama untuk mencari Zulkarnain adalah merujuk kepada sejarah Alexander the Great. Lokasi yang paling tepat pastinya bermula di empayar bapanya, Macedonia. Beliau lahir di kota Pella pada 20 Julai 356 sebelum Masihi. Bapanya adalah Maharaja Philip dari Macedonia, manakala ibunya Putri Olympias dari Epirus, wilayah bergunung di sempadan Albania. Ceritanya, Philip dan Olympias bermimpi. Olympias bermimpi dentuman guruh dan kilat yang memanah rahimnya. Dalam mimpi Philip pula, baginda mengecop rahim istrinya dengan mohor singa. Risau dengan mimpi tersebut, mereka telah mendapatkan pandangan ahli nujum mereka, iaitu Aristander dari Telmessus. Aristander menyatakan bahawa Olympias akan hamil dan anak tersebut akan mempunyai sifat singa. Ο πρώτος που αντιλήφθηκε την σημαντική έννοια ότι ένα έθνος, ένα λαός, ένα κράτος ήταν ο Φίλιππος ο δεύτερος, το έργο το οποίο το συνέχισε ο Αλέξανδρος, ο Μέγας Αλέξανδρος. Ketika Philip mengetuai serangan terhadap Byzantium pada 340 sebelum Masihi, Alexander mengambil alih pemerintahan Macedonia. Beliau berumur 16 tahun pada masa itu. Pada 339 sebelum Masihi, Philip mengambil istri kedua, menyebabkan Alexander kecil hati dengan tindakan bapanya. Suasana ini hampir membawa kerugian
kepada Alexander. Bapanya hampir tidak mahu mewariskan tahta kepada beliau. Pada 339 sebelum Masihi, Philip mencipta Liga Korinth. Alexander terlibat dengan membantu ayahnya menewaskan kumpulan suci dari Thebes yang sebelum ini dianggap tidak dapat dikalahkan. Pada 336 sebelum Masihi, Philip dibunuh sewaktu menyertai istiadat perkahwinan anak perempuannya, Cleopatra. Pembunuhnya adalah Pausanias, seorang bangsawan muda juga bekas kekasih Philip. Punca pembunuhan tersebut adalah kerana Philip tidak mengindahkan satu ugutan yang dikemukakan olehnya. Dari satu sudut, pembunuhan ini dikatakan telah dirancang oleh Alexander dan Olympias. Satu lagi kemungkinan adalah Darius III yang baru sahaja menaiki tahta Parsi. Selepas kematian Philip, angkatan tentera mengisytiharkan Alexander yang baru berusia 20 tahun sebagai maharaja baru Macedonia. Bandar-bandar Yunani seperti Athens dan Thebes melihat ini sebagai peluang untuk menuntut balik kemerdekaan. Alexander bertindak pantas. Alexander telah menyerang Thebes dan Athens. Thebes dan Athens akhirnya menyerah kalah. Γι' αυτό και ο Αλέξανδρος, φεύγοντας από την Ελλάδα, έδωσε όλη την περιουσία του τη Βιέννη με. Έφυγε και μάλιστα τον είπαν, καλά, εσύ κράτησες, τι κράτησες για σένα, Αλέξανδρο, την ελπίδα. Alexander tiba-tiba hadir dengan satu idea yang paling tidak logik dan dibantah oleh kebanyakan anggota Senat. Alexander mengemukakan idea untuk menguasai dunia. Tindakan awal yang harus dilaksanakan oleh Alexander ialah mengekang kemarahan kerajaan paling besar pada masa itu, ialah kerajaan Parsi. Dalam rangka usaha memerangi Parsi, Alexander telah singgah di Gaudium, ibu kota Phrygia kuno. Simpulan Gaudian merupakan kepada satu mitos bahawa siapa yang mampu membuka simpulan itu merupakan bakal Raja Asia. Alexander mengisytiharkan bahawa cara membuka simpulan itu tidak penting dan beliau menetak simpulan itu dengan pedangnya. Simpulan itu terlerai. Adakah yang menetak itu bakal Raja Asia? Dan adakah itu simbol kepada kepercayaannya yang akan datang bahawa inilah lelaki yang istimewa hingga dicatat namanya dalam surah Al-Kahfi? Kebangkitan Alexander the Great dari Empire Macedonia tidak boleh dibendung lagi. Και σιγά σιγά από ένα σημείο και έπειτα ανανέωνε το στρατό του και με τους λαούς τους οποίους είχε κατακτήσει. Έστησε θέατρα, έστησε τον ελληνικό πολιτισμό, έστησε ένα διαφορετικό πολιτισμό, ο οποίος όμως ήταν ο πρώτος παγκόσμιος πολιτισμός.
Pada 333 sebelum Masehi, tercetuslah perang yang dikenali sebagai Pertempuran Issus, yaitu sekarang Iskenderun Turki. Meskipun dengan kekuatan tentara yang hanya seperempatnya dari tentara Parsi. Pertembungan dua kuasa besar ini akhirnya memihak kepada Alexander. Darius yang cedera parah melarikan diri dan meninggalkan istri, anak-anak dan ibundanya. Kejayaan awal ini dilihat sebagai pemangkin kepada kejayaan lebih besar pada masa akan datang. Να περνάει τα ποτάμια έστω κι αν ήταν ορμητικά. Να επιτίθεται στους αντιπάλους. Darius bukan saja hilang kepercayaan dari pengikutnya, tetapi lebih penting, Darius hilang kasih sayang ibunya. Ibunya, Sisi Gembis, telah mengambil Alexander sebagai anak angkat. Darius tiada pilihan lain kecuali menawarkan usaha damai dengan pembahagian wilayah. Alexander yang baru menerima kemenangan dan telah menguasai utara Asia menolak usaha damai kerana beliau kini digelar Raja Asia. Ini bermakna wilayah Asia adalah miliknya. Peperangan kedua memang tidak boleh ditahan lagi. Darius membawa tentera dari seluruh pelusuk empayanya. Dia merancang bagi menggunakan jumlah ramai bagi menumpaskan Alexander. Menurut sesetengah sejarawan, dia mengumpul sehingga 100,000 orang. Darius turut memilih padang rata sebagai medan pertempuran agar Alexander tidak mempunyai kelebihan muka bumi dan turut membenarkan Darius untuk menggunakan tenteranya yang besar dan lebih berkesan. Pada 331 sebelum Masehi, pertempuran Gaugamela tidak boleh dielakkan lagi. Δεν υπήρχε εχθρός που να σκέφτηκε ότι δεν μπορώ τώρα να ασχοληθώ με αυτόν, θα χάσω πολύ χρόνο, πρέπει να φύγω. Dalam peperangan inilah terzahirnya kebijaksanaan Alexander. Beliau telah menggunakan satu strategi perang yang sangat luar biasa. Strategi ini telah digunakan beberapa kali sepanjang sejarah peperangan. Darius berjaya melarikan diri dari pertempuran dengan sejumlah kecil tentera. Malang menimpa Darius apabila beliau dibunuh oleh rakan yang dipercayainya. Dengan kematian Darius, bermakna berakhirlah Empire Parsi dan membuka satu lagi lembaran baru sejarah. Munculnya penakluk yang satu hari nanti akan menguasai 90% dunia yang diketahui pada masa itu. Alexander menyerap orang-orang asing yang bukan orang Macedonia dan Yunani ke dalam angkatan tentera dan pentadbirannya. Dan oleh itu, menyebabkan sebilangan cendekiawan memberikan penghargaan kepadanya untuk polisi pergabungan. Όταν ήμανε φιβρουλάς εμπόριο του 56-58, με έδωσε ο Καραμαλής εντολή να πάω στο Λίβανο, στη Συρία και στην Ιορδανία. Είχε τρία θέματα. Που τον έχει κάνει σαν τον έναν από τους μεγαλύτερους στρατηλάτες της ιστορίας. Ίσως το μεγαλύτερο θα έλεγα εγώ. Usaha menguasai dunia membawa Alexander hingga ke India dan kemudian berpatah balik hingga ke Babylon. Disitulah dia menghembuskan nafasnya yang terakhir
pada usia 33 tahun, beliau mati dalam berbagai spekulasi dan konspirasi. Namun, kematiannya membawa cerita yang jauh lebih panjang dari kehidupannya. Alexander terus hidup dan berakar umbi dalam kepercayaan masyarakat Melayu. Adakah ini bukti beliau Alexander the Great adalah Zulkarnain, lelaki disebut dari surah Al-Kahfi? Alexander the Great, pembangunan Empire Macedonia. Selain membangunkan Pella, tempat lahirnya, Alexander juga berjaya membawa Akropolis sebagai salah satu simbol besar dalam tamadun binaannya. Acro membawa maksud tinggi dan polis pula membawa maksud bandaraya. Jika digabungkan, ia diartikan sebagai bandaraya yang tinggi. Ianya merupakan satu tempat yang terletak di kawasan yang tinggi dan sering digunakan sebagai tempat atau kubu pertahanan dari serangan musuh ketika zaman itu. Acropolis juga merupakan salah satu tempat yang menarik di Athens, dan ianya merujuk kehebatan rakyat Greece purba ketika itu dan sehingga kini. Ini adalah kerana warisan era klasiknya masih jelas di bandar raya ini. Dan ianya digambarkan melalui sebilangan monumen dan karya seni kuno. Yang termasyhur adalah bangunan Pantheon di atas Acropolis yang merupakan mercu tanda epik untuk peradaban barat. Pantheon bermaksud kuil yang suci untuk dua aspek dewi Yunani Athena, iaitu Athena Polios, bandaraya, dan Athena Parthenos yang paling muda. Ianya dibina berlanjutan sehingga ke abad 438. Separuh daripada hiasan-hiasannya memang telah siap diukir di dinding kuil tersebut. Selain itu, Pantheon telah dibina di atas tapak sebuah kuil yang terdahulu, sebelumnya yang dipanggil Pre-Pantheon. Satu lagi tinggalan penting Alexander, pastinya Alexandria di Mesir. Pada suatu masa, Alexandria mempunyai perpustakaan yang paling besar di dunia. Pada zaman kemuncaknya, Royal Library of Alexandria mempunyai 700 ribu naskah buku dalam bentuk golongan papirus.
Kewujudan rumah api Alexandria juga menjadikan kota ini kota idaman. هذه المنارة كانت إحدى عجائب الدنيا لعدة أسباب، حيث أنها أقيمت على ثلاث طوابق. الطابق الأول مربع، والطابق الثاني مثمن أي ذو ثماني أضلاع، والطابق الثالث دائري أو أسطواني، ثم يليه مجموعة من الأعمدة يأتي فوقها قبة دائرية، ثم فوق القبة يأتي تمثال لإله البحار في العصر اليوناني ألا وهو الإله بوسيديون. Mengikut catatan Alexander telah mendirikan 13 buah kota dan ada yang menyatakan 12 buah kota. Namun Alexandria, Mesir adalah yang terbaik. Kota Alexandria ini akhirnya ditinggalkan kepada Jenderal Ptolemy dan beliau meneruskan usahanya untuk menguasai dunia. Usaha membina bandar dan merintis tamadun ini wajar mendapat pujian. Namun ia masih tidak mampu menjawab persoalan, adakah pembina tamadun ini mendapat keistimewaan dari Allah hingga namanya disebut di dalam surah Al-Kahfi? Jika kita susur kembali sejarah panjang Alexander, kita akan bertemu dengan beberapa peristiwa yang mencatatkan kepercayaan bahawa lelaki ini adalah Zulkarnain yang suci dan sempurna dalam Al-Quran. Kehidupan seks Alexander the Great sangat sulit untuk difahami. Pengaruh besar kehidupan seksnya berkait rapat dengan ibunya, Olympias, yang menganut pahaman Dionysus yang merujuk kepada penyembahan Tuhan dalam keadaan khayal dan gairah. Olympias juga digambarkan sebagai perempuan yang tidur dengan ular-ular berbisa. Mengikut catatan sejarah, Alexander membuat hubungan seks seawal umurnya 23 tahun. Beliau juga digambarkan membuat hubungan dengan wanita yang lebih tua seperti permaisuri Ada dari Caria dan permaisuri Sisigambis dari Persia. Ada juga catatan bahawa Alexander mengelak untuk berhubungan dengan istri Darius, Stateria, yang dikatakan wanita paling cantik di Asia. Bagaimanapun, Alexander mempunyai seorang anak bernama Barsin dan dua anak bersama Roxanne. Namun semua ini tidak menafikan minat Alexander terhadap lelaki. Lelaki paling rapat pastinya Hephaestion, yang merupakan kawan dan kekasih yang mati dalam kembara menakluk dunia. Suasana ini sama seperti kisah dalam perang Trojan yang diungkap dalam karya Iliad. یعنی اسکندر مقدونی صحبت کردید که نه من به عنوان یک ایرانی که مورخین یونانی و اروپایی از سادیسم، شکنجه ها، شهوتگری ها و خونریزی های این شخصیت بسیار بسیار صحبت کردن، من فکر میکنم این خیلی غیر منصفانه و ناعادلانه است که این دو شخصیت رو تنها به این خاطر که هر دوشون کشورگشا بودن با هم مقایسه کنیم. Perjalanan Alexander ke Mesir juga turut mencatat sesuatu yang luar dugaan. Catatan yang boleh menafikan bahawa Alexander itu bukanlah Zulkarnain.
Ini berkenaan kehadiran Alexander di Siwa untuk bertemu dengan penilik nasib di Kuil Amon. Siwa adalah lokasi terpencil di tengah gurun Libya. Di mana terdapatnya sebuah kuil suci masyarakat Yunani. وقد قيل للإسكندر الأكبر أن في معبد الوحي في آمون هناك الكهنة يتنبأ لزائر هذا المعبد. ويقال إنه في طريق ذهابه إلى سيوة واجهته عدة صعاب، من ضمنها نفاد المياه، ومن ضمنها بقى إن هم تاهوا أو ضلوا في الطريق إلى أن قيل إن المعبود أو الإله آمون أرسل لهم غرابين. في رواية أخرى أرسل إليهم ثعبانان أرشدوهما إلى طريق الواحة، وإن السماء تلبدت بالغيوم وأمطرت مطر، فطبعا أصبح لهم الإمداد من المياه. Dalam pertemuan itu, Alexander bertanya kepada penilik tersebut tentang siapa yang membunuh bapanya. Umum mengetahui bapanya dibunuh dalam satu majlis kerajaan. Sesuatu yang menakjubkan apabila ahli nujum tersebut menyatakan bahawa bapa Alexander tidak mati. Lantas, siapa yang mati dibunuh pada 336 sebelum Masihi itu? Ahli nujum itu menyatakan bahawa bapa Alexander tidak mati dan tidak akan mati. Ini kerana menurutnya bapa Alexander bukannya Philip tetapi Tuhan Zeus. Ini menjadikan Alexander sebagai anak Tuhan. Beliau sangat gembira dan mengumumkan kenyataan tersebut di Mesir. زي ما قلنا زي بعد ما دعاه الوحي أو المعبود أمون بابني فأصبح يدعى بابن زيوس أمون، ومن هنا أصبحت له القدسية، ومن هنا كسب ولاء المصريين باعتباره ابنا للإله أو خليفة للإله. Selain itu, Alexander turut mengaku menjadi Tuhan apabila mula melihat konsep Fir'aun di Mesir. طبعاً بالنسبة للمصريين واليونانيين على حد سواء تم تأليهه وتم ارتقاؤه إلى مصاف الآلهة، وزي ما قلنا إنه في الإسكندرية بالذات وفي باقي الأقاليم الإسكندر عبد كإله مع بقية الآلهة. Alexander the Great juga dikenali dalam Arda Wiras Namak, sebuah karya bahasa Parsi zaman pertengahan Zoroaster sebagai Alexander Keji. Kerana penaklukan Empayar Parsi serta pemusnahan ibu kota Persepolis. Persepolis yang sangat unik itu musnah dalam satu kebakaran yang disengajakan oleh Alexander dalam satu pesta mabuk selepas berjaya menguasai Parsi. Di dalam tradisi Timur Tengah, sebagai Zulkarnain dalam bahasa Arab atau Dulkarnain dalam bahasa Ibrani dan bahasa Aramia bermaksud bertanduk dua. Gambaran ini selaras dengan duit shilling yang ditempah sewaktu pemerintahannya yang melihat seperti dua tanduk biri-biri jantan. Ciri ini merujuk kepada Tuhan Amun yang merupakan salah satu dari dewa Mesir. Lakin برضو حاجه ثانيه مهمه انه الاسكندر الاكبر لما جه سيوه
زي ما تقول حطوا له علامة أو تاج من ضمن القرون الملتوية. القرون الملتوية دي إما تكون جاية من عشان عبادة أمون أو المعبود أمون أو صفة، فعشان كده الإسكندر بقى بيصور وعلى رأسه قرنين. فمن هنا ممكن يجي بقى التشابه أو التجانس إنه يمكن يكون هو ذو القرنين. ولسبب عقلي بسيط، لأن هناك طبعا هناك اختلاف، تجد يا أخي الكريم سبحان الله إن الإسكندر الأكبر قال يعني كان رجلا مشركا رومانيا فلا علاقة له بذي القرنين، لأن ذي القرنين رجل قال الله سبحانه وتعالى في شأنه ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكر. فلو كان مشركا لما قال الله سبحانه وتعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم وللمسلمين عليكم أن تأخذوا عنه ذكرا. Kisah-kisah ini banyak memberi gambaran lain terhadap keistimewaan Alexander sebelum ini. Ciri-ciri ini menafikan sifat yang mungkin merujuk kepada Zulkarnain, lelaki dari surah Al-Kahfi. Agak memeranjatkan kelemahan yang mana sejak kebelakangan ini banyak kritikan terhadap kelemahan pentadbiran Alexander the Great sikap-sikapnya yang kurang elok untuk diperbincangkan, yang mana beliau telah tunjulkan semasa beliau menjadi raja kepada Macedonia hingga beliau menakluk kerajaan Parsi itu sendiri. Jadi saya rasa mungkin agak bijak sekiranya kita mengambil langkah untuk mendalami sejarah Alexander the Great, dan mungkin kita akan mempertimbangkan sama ada apakah beliau Zulkarnain yang disebutkan di dalam Al-Quran. Saudaru dan kilau matamu, engkau Zulkarnain tersurat perjuangan, sebarkan kalam ya manusia, berimanlah pada yang Esa. Zulkarnain namamu, langkahmu sebarkan cahaya, merentasi daratan di mukim rahsia.
kancahan.